Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi di Masri Muhammad Channel Dalam seri Malaysia Ku Episod yang ke-50 kali ini Bagi kawan-kawan yang baru masuk ke channel ini Pohon di subscribe dulu Supaya ianya dapat membantu saya berkembang Di masa-masa yang akan datang sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua baru-baru ini tepatnya pada 26 hingga 28 Oktober 2025 yang lalu tumpuan dunia telah terarah ke Kuala Lumpur, Malaysia bertempat di Kuala Lumpur Convention Centre KLCC Malaysia telah melakar sejarah Apabila berjaya menganjurkan Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang berkaitan satu perhimpunan terbesar dalam sejarah ASEAN dengan begitu tersusun dan berjaya sekali. Sidang kemuncak kali ini telah menyaksikan kehadiran begitu ramai pemimpin-pemimpin dunia termasuklah 11 pemimpin negara-negara ASEAN, 9 rakan dialog termasuk Presiden Donald Trump daripada Amerika Syarikat dan empat tetamu pengerusi termasuk Presiden Brazil dan juga Presiden Afrika Selatan. Di samping itu hampir 3,000 petugas-petugas media daripada 290 agensi telah membuat liputan di persidangan kali ini. Dan sebanyak 80 dokumen hasil telah diterima dan diluluskan termasuklah yang paling signifikan iaitu kemasukan Timor Leste sebagai anggota ASEAN yang ke-11 dan juga perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja. Sidang kemuncak ke-47 kali ini dianggap sebagai kejayaan terbesar Malaysia kerana penganjuran yang cemerlang dan telah mendapat pujian pemimpin-pemimpin dunia atas peranan negara kita sebagai tuan rumah yang cemerlang, cekap dan berwibawa dan seharusnya menjadi kebanggaan kita rakyat Malaysia. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua Di saat kita semua sedang melakukan post-mortem sekarang ini Elok juga kita melihat apakah faktor-faktor yang menyebabkan kita dapat menganjurkan sidang ini dengan begitu berjaya sekali. Pada analisa yang saya buat, saya berpendapat ada sekurang-kurangnya 3 faktor utama yang menentukan kejayaan ini. Jadi marilah kita sama-sama menilai faktor-faktor ini dan kita cuba cari data-data yang boleh support statement yang kita telah nyatakan. Faktor yang pertama ialah kekuatan soft power Malaysia. Jadi kita jarang dengar perkataan soft power ini. Jadi soft power ini adalah secara ringkasnya satu keupayaan sesebuah negara untuk mempengaruhi orang lain melalui budaya, nilai dan juga diplomasi yang unggul di mana negara yang mempunyai soft power yang kuat boleh mendapat sokongan antarabangsa dan menjadikan negara itu menarik dan dihormati. Maka dalam hal ini, kejayaan penganjuran ASEAN Summit ini adalah kerana soft power Malaysia yang terserlah. Sambutan mesra, layanan beradab dan juga budaya majmuk yang harmoni menjadikan setiap tetamu berasa dialu-alukan Kita tidak menggunakan tekanan Sebaliknya menunjukkan contoh-contoh yang baik Melalui prestasi, kecekapan dan keramahan dalam penganjuran Tidak tersasar jika saya katakan di sini bahawa tunggak Diplomasi dan soft power Malaysia ditunjukkan sendiri oleh Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Untuk kita lebih jelas, di sini saya paparkan data terbaru tentang Soft Power Index negara kita Malaysia yang dikeluarkan oleh Brand Finance. Maklumat ini menunjukkan bahawa Soft Power kita adalah kedua terkuat di peringkat ASEAN dengan skor 46.1 hanya di belakang Singapura dan kita berada di ranking yang ke-36 dunia mengenas mengatasi Thailand 39 Indonesia 45 Vietnam 52 dan Filipina 53 satu ranking yang agak tinggi dan baik bagi sebuah negara kecil seperti Malaysia soft power ini sebenarnya adalah cerminan kepada keikhlasan dan nilai budi bangsa kita di mana keramahan menjadi tonggaknya Yang kedua ialah kemudahan persidangan bertaraf dunia di KLCC. KLCC di, dipilih sebagai lokasi untuk sidang kemuncak ASEAN kali ini kerana kemudahannya yang bertaraf dunia lokasinya yang strategik serta kepakaran yang terbukti dalam menganjurkan acara-acara di peringkat tinggi. Ini termasuklah infrastruktur digital terkini termasuk paparan LED definisi tinggi, sistem audio visual yang canggih serta kawalan smart room berkuasa AI. KLCC juga menawarkan perkhidmatan dalaman yang komprehensif termasuklah halal kitchen serta standard atau cara yang diperakui ISO dan ASEAN standard. Juga KLCC mempunyai rekod keselamatan yang terbaik dengan sifar pelanggaran yang dilaporkan. dalam satu laporan oleh The International Congress and Convention Association ICCA 2024 menunjukkan bahawa Kuala Lumpur berada di tangga 26 dunia di dalam penganjuran 78 persidangan ataupun mesyuarat antarabangsa dalam tahun 2024 yang lalu. Laporan itu juga menyebut peranan KLCC dalam menyumbang kepada ranking ini yang mana dapat menarik penganjuran event bertaraf dunia dengan infrastruktur yang moden, perkhidmatan yang baik serta nilai keuangan yang kompetitif. Secara keseluruhannya, gabungan lokasi yang strategik, kemudahan yang serba moden serta jaringan hotel dan pengangkutan yang efisien menjadikan KLCC benar-benar sesuai untuk persidangan kemuncak ASEAN ke-47 ini. Faktor yang ketiga ialah kecekapan penjawat awam Malaysia. Ribuan pegawai daripada pelbagai agensi telah bertugas siang dan malam bagi memastikan setiap aspek berjalan dengan sempurna daripada keselamatan, protokol, penterjemahan, penyediaan makanan, petugas kebersihan, semuanya berjalan dengan lancar tanpa ada sebarang gangguan yang besar. Dan ini merupakan satu bukti kecekapan penjawat awam Malaysia kesungguhan dan disiplin penjawat awam ini telah menjadikan imej Malaysia kekal sebagai penganjur yang cemerlang di mata dunia dan kita seharusnya merakamkan penghargaan kepada semua yang terlibat di atas dedikasi mereka dalam menjayakan penganjuran yang besar ini. Saya cuba paparkan di sini top 20 ya Human Development Index HDI rakyat Malaysia di peringkat Asia pada tahun 2025 ini. Salah satu elemen yang diukur di dalam HDI ini ialah tahap pengetahuan rakyat sesebuah negara. Jadi, kita dapati bahawa HDI Malaysia berada di tangga ke-12 di peringkat Asia. Satu ranking yang tinggi hanya di belakang Singapura di tahap yang kedua serta mengatasi Thailand ke-15 dan Vietnam ke-19. Sementara itu, satu lagi aspek penting di dalam penganjuran event di peringkat antarabangsa ini ialah keupayaan pihak penganjur untuk berkomunikasi dengan baik di dalam bahasa Inggeris. Maka itu paparan yang saya tunjukkan di sini Menunjukkan bahawa tahap kefasihan bahasa Inggeris rakyat Malaysia Berada di tangga yang ketiga di peringkat Asia Dengan skor 566 hanya di belakang Singapura skor 609 dan Filipina skor 570. Malah kita mengatasi proficiency ataupun kefasihan rakyat Hong Kong dan juga Korea Selatan. Jadi tidaklah keterlaluan saya sebutkan di sini bahawa antara sebab utama kejayaan kita menganjurkan uh, persidangan kali ini adalah sumbangan signifikan penjawab awam Malaysia melalui tahap pengetahuan yang tinggi serta keupayaan mereka berbahasa Inggeris dengan fasih. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua sebagai rumusannya kita dapati bahawa kejayaan menganjurkan sidang kemuncak ASEAN ke-47 ini bukan sahaja telah memperkukuhkan perpaduan serantau tetapi juga memperlihatkan kemampuan sebenar negara kita Malaysia sebagai sebuah negara yang mampu menjadi tuan rumah yang hebat serta mempunyai pemimpin yang dihormati. Kejayaan ini adalah hasil gabungan tiga kekuatan utama yaitu yang pertama soft power yang kuat, yang kedua infrastruktur bertaraf dunia dan yang ketiga penjawat awam yang berdedikasi. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua sekiranya anda suka dengan video saya kali ini Sila like dan share serta komen video ini Mudah-mudahan ianya dapat ditonton oleh lebih ramai lagi kawan-kawan kita yang berada di luar sana sehingga kita berjumpa lagi di dalam video-video saya yang akan datang salam hormat salam ceria daripada saya Masri Muhammad Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh I declare the 47th ASEAN Summit and Related Summit closed. Thank you.